goyang, nanti dawa pokok angin nang goncang. Tanya sama langit, apa sebab hujan? Nanti dawa langit, tanyalah awan. Awan nanti kata, aku kandung air. Sampai tempat sejuk, aku pun cair. Tengok dalam air, nampak bayang-bayang. Jampak satu batu, bayang pun hilang. Tengok dalam air, nampak bayang-bayang. Jampak satu batu, bayang pun hilang. Thank you.